Hello good people, welcome back to Ashrab channel. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا <applause> La ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashiatillah Wa al amthal, ad-duribuhanin nasi la'allahum yatafakkarun Alright guys, so hari ni kembali kita di Seram Isnin Mic, mic ada eh want to, 1, 2, 1, 2, check, want to check, ada Mic ada kali ni Okay guys, untuk minggu ni Kita nak pulangkan balik kisah Asrama Uish, daripada hari tu bila asrama punya scene keluar Orang duk cari acap dekat DM Macam ni oh Macam ni oh And, and then Now kita akan keluarkan cerita-cerita asrama And kongsikan kepada korang Tapi untuk hari ini dia lain sikit guys kerana ada cerita datangnya daripada asrama perempuan Katolik. Ah biasanya biasa kita dengar laki-laki je kan. Kita dengar Melayu je kan. Kali ini lain sikit guys. Okey. Jadi kita dengarkan. Jangan lupa tekan like, subscribe dan juga tekan bell notification sekali and then kita layan cerita sekejap lagi. Roll it. Alright guys, Maja macam saya cakap tadi, Acap ah, nak ceritakan korang tentang satu cerita Di mana datangnya daripada sekolah katolik guys Sekolah Katolik ni diorang kebanyakannya berasrama and then ada ada adanya sekolah lelaki semua, sekolah perempuan semua kan. Ada juga yang sekolah campur. And then untuk sekolah Katolik ni acap memanglah tak pernah masuk. And then mungkin Acap tak dapat banyak sangat bayangan guys melalui cerita-cerita mereka ni. Tapi I will do my best, okay, to translatekan kepada korang. Translate eh, dia dia ada hantar dalam bahasa Inggeris tau. So I have to translate the stories into Malay so I can deliver it to you guys. Alright guys, cerita yang pertama ni. Seorang pelajar perempuan, dia ni baru sahaja masuk Tingkatan 1 ketika tahun 2014 guys. Kisah ini bermula tentang seorang wanita yang bernama Marina. Nama dia lah Marina. Bukan nama yang sebenar. Marina ni, dia ni seorang budak yang orang kata, macam mana, dia, dia ni tak boleh nampak benda-benda baru. Tau. Dia mesti nak cuba. Lah. Dia macam tangan gatal kan, kaki gatal. Nak je usik barang-barang yang bukan dia punya. Senang cerita macam itulah. Alright, so nak jadikan cerita, dia masuk ke sekolah ni, pada tahun 2014 sebab dia dengan uh, sekolah menengah dengan sekolah rendah punya apa ni branding tu sama lah... senang cerita maknanya siapa yang masuk sekolah rendah ini dia mesti akan sekolah menengah yang ini ha, macam tu okey so dia pun masuk sekolah berasrama kerana mak bapak dia sibuk and all that thing lah... dia ada cerita okey kita jump into the story okey kisah tentang asrama dia ni sebenarnya menurut dia dia masuk ke dalam asrama tu pada malam pertama dan malam kedua, mereka ni ialah of course lah form one orientasi kan. And then hampir setiap malam bang, dua malam berturut-turut bang, senior kami bercerita tentang tapak asal sekolah ni. Dia orang kata tapak asal asrama ni merupakan sebuah rumah lama yang ditinggalkan oleh satu family yang mungkin wujud pada tahun 1970 lebih, 60 lebih tapi rumah ni ditinggalkan lama, tak tahu kenapa dan dia dirobohkan dan menjadi bangunan asrama. Okey, sebelum sekolah ni ada, which is sekolah tu masa dia masuk baru je dibina selama 9 tahun dan dia punya blok asrama tu baru saja dibina 4 tahun. Maknanya dia kata sebelum-sebelum ni 5 tahun sekolah tu memang ada bersebelahan dengan sebuah rumah kosong cap menurut Marina. Okey, Marina dia kata setiap bilik dekat aras dia tu ada something yang pelik sebenarnya. Sebab dia kata dekat blok-blok lain tak ada benda ni, tapi dekat blok dia ada benda ni. Okey, which is setiap blok dia dekat hujung bilik eh bukan bukan setiap so, bilik tau okey setiap uh, blok asrama kan ada macam aras dia kan and then dekat paling hujung sekali yang dekat dengan tangga dekat dengan toilet tu bilik yang paling hujung sekali tu ada digantungkan loceng cap dia kata macam tu Loceng eh Aku pun macam pelik lah Macam mana loceng tu So dia pun menggambarkan Seumpama so, loceng-loceng Dalam cerita-cerita segam lah Yang Kering Kering ah, Loceng yang macam tu Menurut Marina juga Loceng itu digantung di dinding dan tidak ada tali di situ. Mungkin menggunakan gam ke apa, tapi loceng tu pun sudah berusia 4 tahun. Okey. Si Marina ni masuk ketika sekolah tu sudah pun berumur 10 tahun dan lengkaplah. Blok asrama tu 5 tahun waktu tu. Okey. Kita orang masuk, kita orang dapat dengan cerita pasal sekolah tu, pasal loceng apa tu semua. Kita orang jadi penasaran nak tahu apa benda sebenarnya yang terjadi kan. And then ada seorang senior ni pernah cakap dekat saya yang sekiranya loceng ni dibunyikan secara serentak dalam masa satu hari akan wujud satu gangguan yang misteri dan sangat-sangat menakutkan. So Marina ni macam wow. Seriously? Kan? Yeah. Sebab dia kata dekat dia punya blok tu memang ada tiga aras dan setiap bilik ada satu. So kalau tiga loceng tu berbunyi dalam masa satu hari yang sama so mungkin mungkin akan terjadi something lah kalau satu je loceng bunyi tak apa Lo, dua loceng bunyi tak apa tiga tu jangan sekali-sekali tiga tu berbunyi dalam masa satu hari yang sama so marina ni macam like seriously kan So dia pun macam ah buat buat ah tak ah jelah dia pun sekolah macam biasa dia kata apa semua memang memang dia dia tak pedulikanlah pasal cerita-cerita hantu yang ada dekat blog dia pada waktu tu. Tapi sampailah satu malam ni guys di mana pada waktu tu dia ni sudah pun 4 bulan lebih berada di sekolah tu. Okey, satu malam ni cap saya uh, habiskan study dekat bilik aka angkat saya. So biasalah asrama perempuan ni berangkat-angkat ni biasa kan. Dia kata saya pergi revision sikit kat blok ke depan and then pukul 11 malam saya diarahkan untuk balik ke dorm saya waktu tu. Sebab kita orang punya sekolah memang 11.30 kena light off. Kah? So tak ada apa-apa pergerakan dekat blok antara blok ataupun murid-murid. Lah -murid. nak saya pula form 1 waktu tu memang saya memang sangat-sangat mengikut peraturan lah senang cerita. Okey. Nak jadikan cerita cap Petang sebelum saya pergi ke blok Akak angkat saya tu Saya tak tahu kenapa rasa macam Ingin tahu Tiba-tiba petang tu Macam ada off nowhere lah kan Dia macam tak tahu kenapa Petang tu tiba-tiba dia rasa macam Ingin tahu tentang Misteri yang ada dekat sekolah tersebut Dia pun tiba-tiba terfikir tentang Loceng yang berada dekat hujung bilik dia Dia pun Tukar pakaian Tukar baju Tukar kain dan semua Dia kata Dia terus berjalan Ke arah loceng tersebut petang tu lah Dia tengok je loceng tu Lama cap Adalah dalam 5-6 minit Kalau aku bunyikan ni Betul ke ada apa-apa Marina bisik pada hati dia sendiri <tuh> ah, Tak ada apa ni So waktu tu dia pergi panjatnya tingkat Katil tingkat tu kan Katil double decker tu Dia naik katil yang belah atas And dia terus Ah, dia bagi tepuknya loceng tu. Dia kata tak apalah, aku je yang bunyikan, bukan ada orang lain bunyikan. Dia kata macam tu. And dia kata waktu tu memang tak ada apa-apa yang jadi lah. Dia pun pergi revision apa semua and habis revision tu macam acak cakap, dia nak pulang ke dom dia. Dekat sini bermulanya kisah di mana Marina ni sebenarnya tak tahu yang itu adalah bunyi yang ketiga setelah satu hari tersebut. Which is bunyi loceng tu yang Marina ketuk tu adalah melengkapkan tiga bunyi pada hari itu. Pada waktu pagi, tingkat atas dah bunyi. Pada waktu tengah hari, yang bawah tu dah bunyi. And pada waktu petang, si Marina ni pula pergi bunyikan. Tak tahulah kenapa degil sangat budak-budak ni waktu tu pergi locengkan sampai tiga segentak. And then, yang ketiga tu menimpa pada Marina guys. Marina pulang daripada Dom C hendak pergi ke Dom D pada waktu tu. So perjalanan dia, dia kena lintas satu arus jalan and then baru sampai ke blok dia. Dia pun jalan, jalan, jalan. Dia berseorangan guys pada waktu tu menurut dia. Dia bawa satu botol air dan juga ada beberapa buku dia diselit kat sini and then dia just jalan-jalan. And then dalam hati dia dia just menyanyilah. Kan? Watermelon Sugar Eh 2014 tak ada lagu Watermelon Sugar Ah, <laughs> ha, tu, dia, tu, tu dia kata dalam hati dia Dia menyanyi Dia jalan di jalan-jalan And then Tiba-tiba Langkah dia terhenti guys Sebab Dia terdengar satu bunyi Macam ni Ting Ting Ting, Ting. Siapa main loceng ni? Hello Hello dia tercari-cari bunyi tersebut Mungkin ada orang nak kenakan dia kan Hello Tak ada sahutan cap waktu tu Saya pun teruskan melangkah Untuk pergi ke dom saya pada waktu tu Saya berjalan 2-3 tapak ke hadapan Sekali lagi saya dengar bunyi Ting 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 It's not funny okay Please Dia dah mula marah waktu tu dia pun teruskan perjalanan dia dan kali ni cap saya dengar bunyi loceng tu datang seperti menghampiri saya. And waktu tu saya toleh ke belakang cap, saya nampak ada satu makhluk budak kecil sedang berlari ke arah saya. Berlari cap. Memang tak tak perasan sangat apa-apa rupa dia pada waktu tu, tapi saya nampak dia berlari ke arah saya cap. And waktu tu saya tak fikir banyak, semua barang saya saya jatuhkan and then saya lari terus pergi ke tangga blok saya. Saya naik ke tangga blok saya Cak waktu tu sampai je ke tingkat kedua cap, saya terperanjat cap. Saya tak bergerak badannya kerana saya tengok di atas ada seorang budak kecil sedang menunggu saya di tingkat atas cap. Dia berdiri elok je kat situ. Oh god. Oh god. Dia pun turun. Dia kata dia turun ke bawah untuk pergi keluar ke dom bilik akak dia tadilah. Dia turun ke bawah. Waktu tu cap, aku dengar bunyi loceng daripada bawah. Kita baru nak pusing ke bawah ni. Kita dengar bunyi loceng kat bawah. Tadi kita nak naik atas ada budak kecil. eh pada waktu tu, aku pun tak tahu macam mana. Aku tiba-tiba pusing ke arah sana. Aku tengok budak tu dah tak ada. Terus aku lari cap. Lari and pergi masuk dom aku. Aku tutup pintu. Aku tutup pintu cap pada waktu tu. Aku tutup pintu. Memang tengah mengah waktu tu. Ding, ding, ding. Aku dengar bunyi loceng tu sekali cap. Sekali lagi aku dengar bunyi loceng tu cap. And pada waktu tu aku angkat kepala aku cap, dan aku tengok ke arah dom aku. Aku berada dekat dalam satu bilik yang kosong tanpa ada satu perabot pun yang dal ad tanpa ada satu perabot pun dekat dalam tu guys. Oh waktu tu memang dia rasa kaki dia dah lembek gila lah. And then pada waktu tu cap aku nampak ada satu budak kecil sedang merangkak-rangkak dekat bawah loceng hujung bilik tu cap. Dekat hujung bilik tu cap aku nampak loceng yang aku tekan petang tadi tu cap. Aku nampak ada budak tu merangkak-rangkak cap kat situ. Ting. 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 Bunyi loceng tu masih lagi berbunyi cap. And budak tu merangkak perlahan-lahan nak datang ke arah aku. And pada waktu panik tu cap, aku tertoleh ke badan aku ke arah kanan. Belah kanan aku ni ada satu tingkap kaca tau. And then aku nampak dekat area tingkap kaca tu cap, ada ramai orang kat situ. And aku pun terus pergi kat tingkap kaca tu aku ketuk. Tung, tung, tung. Help. Tung, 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 tung. Tolong tung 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 tolong aku tolong and then dalam waktu tersebut juga aku nampak budak tu makin lama makin dekat dekat aku cap makin lama makin dekat and makin kuat aku jerit dekat situ tung tung tolong tung tolong and lepas tu aku terdengar bunyi seseorang memanggil aku marina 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 you buat apa dekat belakang sekolah tu belakang sekolah Aku pun toleh ke arah belakang dan aku nampak ada beberapa murid dekat belakang tu di tengah pandang aku ucap waktu tu. Ramai orang dekat belakang tu and mereka datang ke arah aku. Ketika aku pusing balik ke arah depan aku cap, memang betul cap. Dekat depan aku tu hanya laman kosong yang berada dekat belakang sekolah tu cap. Oh waktu tu memang aku rasa pi nak pitam And aku tengok ke belah kanan cap Aku tengok itu adalah dom tingkat bawah So waktu tu aku masuk ke dalam dom aku sendiri sebenarnya aku dekat belakang sekolah aku tak naik tangga aku tak tahu tangga mana yang aku naik tapi aku memang ada dekat belakang sekolah laman belakang sekolah yang kosong tak ada apa-apa waktu tu dan pada waktu tu ketika aku nampak mereka berjalan ke arah aku aku memang kaki tu lembik dan aku rasa macam seolah-olah nak pingsan Badan aku rebah cap pada waktu tu And melihat situasi aku begitu cap Diorang pun angkat aku And angkat aku terus naik ke atas dom cap And diorang tolong-tolong-tolong sedarkan aku pada waktu tu And aku ceritalah ha, Lepas aku sedar tu aku cerita semua benda dekat diorang And diorang pun terperanjat kerana apa Ini adalah kali pertama selepas 10 tahun sekolah itu beroperasi And menurut warden dia pada waktu tu juga Ini adalah pengalaman pertama Yang dia dengar ada jemaah budak kecil dekat sekolah tu guys. And then dia kata macam mana kau pergi bunyikan loceng tu? Dia kata aku tak tahu. Aku rasa macam nak pergi tekan. So aku pergilah tekan waktu tu cap. Lepas daripada kejadian tu, memang aku sumpah tak berani nak dekat pun dengan loceng tu dan aku pun tak tahu apa sebenarnya yang terjadi dekat sekolah tu. Sebenarnya ada cerita-cerita juga yang bagi tahu bahawa tapak sekolah tu dibina atas satu dasar rumah yang ada kes pembunuhan dekat dalam rumah tu and bayi mereka katanya ditanam di bawah tapak rumah itu dan selepas rumah tu diroboh tapak rumah tu hilang macam tu saja cap and then dia orang bina sekolah ha, macam tu lah so waktu tu aku ni macam dengar-dengar ya percaya percaya tidak lah ha. so itulah dia kisah yang dikongsikan oleh Marina kepada kita guys ha. so kalau benda-benda yang bukan berkaitan kita jangan nak sibuk-sibuk pergi tekan jangan sibuk-sibuk nak pergi usik kang dah kena kacau apa pun tak hasil Rano setiap kali Keropok Moni hidang petang pagi Keropok Moni rasa yang menawan Keropok Moni untuk keluarga dan kawan Keropok Moni Keropok Moni rangupnya Alright guys ah ini cerita yang kedua guys cerita yang kedua ni datangnya daripada Sabah bah. daripada Sabah bah. Pengantar cerita ni dia pun minta untuk merahsiakan nama dia tapi acap menggunakan nama Faris sebagai nama gantian dia. Okey guys. Faris ni seorang anak Sabah. Ha, dia anak Sabah and then dia bersekolah di sebah di satu tempat lah di Sabah. And then menurut dia dia kata saya ni bukannya orang yang minat sangat nak duduk asrama sebenarnya. Sebab saya ni dah tiga tahun ulang alik, ulang alik, ulang alik rumah, rumah sekolah rumah sekolah. Masuk ke tahun keempat ayah saya naik pangkat. And then ayah saya dah mula sibuk dengan kerja, so dia kata ayah kita dah tak ada masa. Sebab itulah, dia ni dihantarkan ke asrama. Bukan masalah yang besar sebenarnya untuk dia masuk asrama sebab dia pun dah ada kawan-kawan kan since dia form 1 kat situ. Cuma untuk masuk dalam culture asrama ni dia kira baru lagi lah senang cerita. Okay, Faris ni dia macam biasa lah guys. Dia Catholic punya orang kata high school kan. So dia dia ni ada satu orang kata apa satu sifat yang hyper lah kan. So bila kau suruh dia duduk asrama, ada peraturan, ada ini, ada itu, dia ni senang memerontak lah, senang cerita. So dia ni cepat bosan lah Tak lama guys, seminggu je lepas dia duduk asrama, dia dah fly dah. Ah, ha, cerita dia macam ni. Dia ni ada tiga orang kawan tau yang betul rapat dengan dia which is Faris Daryl dengan Danny tak silap aku Dia ada tiga orang ni Dia tiga orang ni memang rapat lah So waktu tu dia orang kata dia orang ni baru sahaja habis latihan baseball guys. Ha, sebab dia orang tiga-tiga ni memang wakil sekolah lah untuk main baseball. So kebiasaannya guys, dia orang punya latihan ni akan habis dalam pukul 4.30 ke 5.30 macam tu lah. And then dia kata lepas tu dia orang dah boleh riada, dia orang dah boleh balik ke asrama masing-masing. Tapi ada satu hari ni guys, Faris ni rasa macam bosan gila nak balik asrama. So dia pun decide dengan kawan-kawan dia yang lain untuk pergi melepak dekat tempat lain. Kira okay, langgar lah ketua asrama tu peraturan tu Faris ni gemuk kata dengan Daryl Real Sekejap lagi dah habis ni Kita lepak Nak lepak mana weh? Uh, kita, kita terowong belakang tak terowong belakang Oi gila kau jangan kau kan warden tak kasi bagi tu pergi. <laughs> dia kata macam tulah. Ha, sebab dekat sekolah dia ni dekat belakang tu ada satu terowong kecil tau guys. Ah ha, terowong yang dia orang pun tak tahu terowong tu terowong apa. Acap ha, lagi ah tak tahu terowong terowong apa. Dia kata itu terowong kecil tapi dia punya panjang tu adalah dalam danak 1 km juga sebenarnya terowong tu. Ha, dia kata itu adalah satu macam mana terowong yang dibuat untuk berjalan tapi terbengkalai. macam tu lah lebih kurang. And then Faris ni kata Eh pergi lepak turun belakang lah Jom Dia kata eh tak nak lah Nanti warden nampak Macam mana Tak pasal-pasal nanti kena marah Eh tak apa Bukan ada orang nampak pun Dah petang-petang ni Jom lah kejap Aku bosan lah Duduk asrama uh, So si Danny ni kata ah, Okey lah Sekuatin kau lah Tapi kejap je eh ah, Kejap je Jom-jom-jom-jom So, diorang ni pun keluar daripada sekolah secara haramnya petang tu guys. Okay, perjalanan daripada sekolah dia nak pergi ke terowong tu dekat je kan. Beberapa minit dah sampai dah. Cuma diorang kena lalu macam semak-semak-semak sikit. And then, sampailah mereka ke terowong tersebut. Sampai je diorang kat terowong tu guys. Diorang nampak ada satu jaring tau. Tengah tutup. Tengah tutup uh, terowong tu lah. Jalan masuk terowong tu. So, si Danny ni pun macam eh nampak tu. Ada jaring lah tak boleh masuk dalam lah Lepas tu Faris ni pun jalan ke depan Dia pun tarik jaring tu Sentap Jaring tu gobo guys Ni jaring halus Kau nak alih pun boleh Nak letak balik pun boleh Lepas tu dia orang gelak sama-sama dekat situ Okey, Nak jadikan cerita pada waktu tu Dia orang pun masuk ke dalam terowong tu Sikit je dia orang masuk Sikit je Dia orang masuk ke dalam terowong tu And tiba-tiba Daryl ni cakap Weh Kau tak rasa ke tempat ni lain Eh Apa yang lainnya Tak ada apalah sekejap je Dan nah, nah, Amin ni Ah ha, sepatang kita balik lah ha, orang pun duduk isa okok sepatang and borak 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 and lepas borak borak borak, borak tu si Faris ni tiba-tiba macam weh jom kita masuk dalam sikit lagi sikit lagi eh jangan buat gila weh kang tak keluar macam mana tak ada lah kau, kau dengan aku kan kau nak takut apa hantu mana ada hantu petang-petang macam ni hantu pun keluar malam lah shift dia Waktu dia orang gelak lagi. Okay. So, waktu tu Faris, Daryl dengan Danny ni pun masuk ke dalam sikit terowong tu. Sampai kat satu tempat ni cap Menurut Daryl Dia kata Dia nampak ada satu Macam apa kan ha? satu, satu kelompok aa, Bunga tau dekat situ dan Tanpa segan dan silunya Si Faris ni pun petik And then Wanginya Aku dah lama tak bau-bau Bunga segar ni Dia kata macam tu So Daryl ni pun macam Eh hey, kau ambil apa tu Buang-buang-buang-buang-buang-buang-buang-buang Eh, dah dah, dah jomlah kita balik. Ah, ha, so menurut Faris waktu tu dia dia kata dia memang ambil bunga tu and then dia bau tau. Hidu dia hidu bau tu memang sangat-sangat wangi lah pada waktu tu. And Faris pun dengan dia dengan Deni patah balik keluar terowong tu and pulang ke sekolah. Menurut Faris, dia kata sampai je kita orang kat sekolah, kita orang dah mandi. Kita orang pun mandi apa semua and dah bersiap-siap untuk turun untuk aktiviti yang seterusnya cap waktu tu. Waktu aku nak turun tu cap, masa aku tengah siap-siap, tiba-tiba Hidung aku ni terbau aroma bunga yang aku hidu tadi cap. Ush, kuat betul bau ni eh. Sampai sekarang bau lagi. Ha so tapi time tu dia kata dia, dia tak pelik sangat tapi dia kata dibau lagi benda tu memang kuat. Dia pun jalan rutin dia jalan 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 rutin dia macam biasa sampailah hari yang ketiga cap. Hari ketiga cap aku masih lagi bau bau bunga tu. Makin malam, makin kuat bau tu. Nak tidur kadang-kadang pun pening kepala. Tapi bau tu wangi, sedap. Tapi yang membuatkan aku pelik, kenapa bau tu boleh stuck dekat hidung aku sampai tiga hari, dia kata waktu tu. Sampailah ke petang tu, aku main baseball, aku duduk dekat area padang tu, aku bau lagi cap bunga tu. Bau bunga tu. Oh, tak boleh jadi ni, tak boleh jadi ni. So, dia pun decide untuk pergi ke terowong tu berseorangan cap pada waktu tu. Dia pergi ke terowong tu berseorangan petang tu tanpa pengetahuan Danny dengan Daryl. Ha, okay, okay. Kalau korang pening siapa yang share cerita ni. Share cerita ni dia ada dua orang. Daryl dengan Faris ni. Dia orang share berdua sebenarnya. Ha, dia, orang, dia orang ni hantar dekat Acap dua angle yang berbeza sebenarnya. Sebab bawa Acap, tahu yang dua orang dua ni hantar cerita yang sama tapi angle dia lain-lain. So senang untuk Acap bagi tahu korang daripada POV dua orang ni. Okay. Faris pergi masuk ke dalam terowong tu. Dia alihkan jaring apa semua sampai je ke arah terowong tu, dia nampak kelopak bunga yang hari tu dia petik. Ush. Makin banyak ni. Makin lama makin banyak dia kata. Dia terus lagi dia nampak bunga tu lagi. Dia terus lagi dia nampak bunga tu lagi. Ush. Eh, ini dah sampai tempat ni aku masuk hari tu. Ni kat depan ni ada taman bunga ke apa? Dalam hati dia waktu tu dia cakap. And waktu tu Faris pun bergerak ke hadapan sedikit and sampailah dia ke satu tempat yang dia sendiri tepang ranjat. Sampai di depan cap waktu tu aku nampak depan aku penuh dengan bunga yang aku bau tadi. Banyak gila cap, memang macam taman bunga. Aku macam wish. Aku tak tahu pula dekat sini ada taman bunga. Wah, oh, aku dah sampai hujung ke ni? Ada ha, dia kata waktu tu. And di, jalan depan sikit waktu tu, dia kata dia ternampak seperti seolah-olah ada satu perkambungan yang berada jauh daripada pandangan mata dia waktu tu. Tapi dia kata tak adalah jauh. Tapi cuma dia kena berjalan lah, kan ke depan tu. Uish, ada kampung weh. Dahsyat lah. Ha, dia pun jalan ke depan. And then waktu tu dia terpijak lopak air tau. Waktu tu dia kata. Aku macam terpijak lopak air. And aku macam. Allah alamak. Habis basah kasut aku. macam tu. Dia kata. Aduh. Dalam keadaan aku tengah mengomel pasal kasut aku tu Aku terdengar satu lagi bunyi pijakan lopak air. Dekat belah kanan aku. Waktu tu macam tu. Aku pun toleh ke arah kanan. Aku toleh kanan awek cap Awek, awek sabar ba. Lawa, putih Tapi tak tahulah macam mana nak cakap Imagine lawa dia Tapi dia kata Gambut dia memang Memang sampai parah bahu Berpakaian serba putih Memang cantik waktu tu Eh, awak awak pun masuk terowong ni ke? Awak tahu tempat ni ke? Lepas tu perempuan tu angguk Cantik lah bunga dekat sini Kan? Tapi perempuan tu macam Layan tak layan je dia Awak nama siapa? Perempuan tu buat macam like, ha, ni. So dia pun letak tangan dia. Perempuan tu genggam. And aku dengan perempuan tu cap berjalan ke hadapan berjalan ke hadapan berjalan ke hadapan makin aku ke depan makin banyak bunga aku nampak cap yang tadi nampak merah lepas tu nampak biru nampak purple memang banyak gila bunga waktu tu so aku macam ush taman bunga ni macam mana aku tak tahu daripada dulu eh dah 4 tahun aku sekolah sini tapi aku tak tahu pun kat sini ada taman bunga dia pun jalan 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 ke depan and sampai ke depan tu cap waktu tu aku ternampak ada satu batang kayu yang sangat besar cap tapi batang kayu tu macam melintang ke arah sini dan satu lagi macam ni so kita orang kena langkah langkah ke apa ni ke arah kayu tu untuk pergi ke arah sana awak nak bawa saya gimana ni lepas tu, tu tunjuk sana eh tak nak lah ni saya rasa saya dah jalan dengan awak jauh oh, ni saya nak balik lah Lepas tu perempuan tu pandang dia Perempuan tu lepaskan tangan dia And then perempuan tu pusing membelakangi membelakangi dia and then jalan ke arah yang lain. Eh awak, alah janganlah mengaju. Awak nak pergi mana waktu tu? Waktu tu aku tak fikir apa, cap. Aku just fikir perempuan tu touching aku, aku pun follow dia. Aku follow dia, follow dia, follow dia, follow dia sampailah aku terdengar bunyi azan cap waktu tu. Sayup je bunyi azan tu. Allahuakbar, Allahuakbar. Allahuakbar, Allah. Allah, mm. Allah, Allah oh, dah azan ke? Dah pukul berapa dah ni? Aku tengok jam aku tak berfungsi cap waktu tu. Alamak jam habis bateri pula. Ha okey okey tak apa. Dia pun ikut je budak perempuan tu ke depan ke depan ke depan ke depan sampailah aku nampak ada satu pokok besar cap. Dia langkah pokok besar tu cap and aku pun langkah pokok besar tu. And lepas aku langkah pokok besar tu cap, depan aku cap ada seorang ustaz sedang berdiri and then tangan dia macam ni. Dekat belakang ustaz tu cap ada bomba dan pihak polis. Dan yang paling memeranjatkan sekali cap, aku nampak ada ayah aku yang sedang menangis dan jerit Allahu Akbar depan aku. Aku jadi macam Ha? Ha? Kenapa kenapa ni? Kenapa ni? Ah, ha, aku jadi macam blur lah. Aku jadi macam blur. Lepas tu bapak aku tu datang kat aku, peluk ke aku. Dia kata, nak, kau hilang mana nak? Dah nak tiga hari dah kami cari kau ni. Bagaimana kau ni? Dia kata macam tu. Ah, tiga hari? Ah, saya jalan dalam terowong tu baru 20 minit. Saya rasa. Lepas tu bapak dia turun menangis, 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 menangis. And then aku pun dibawa ke uh, apa ni surau yang ada dekat area situ untuk dimandikan apa semua. And waktu tu aku memang blank. Aku memang tak faham apa yang jadi. And lepas dia aku mandi cap, aku di, dipakaikan dengan baju baru. Tiba-tiba waktu tu aku rasa tangan aku ni macam sakit tau, macam pijau. And bila aku tengok dekat area tangan aku ni, dekat sini ada tiga kesan cakaran cap. Macam ni. So macam ada tiga cakaran lah. Aku dah jadi macam apa yang jadi dekat aku ni kan Selama sama ni Eh sumpah 20 minit je aku lalu terowong tu Tapi kenapa dia orang kata dia orang tak jumpa aku 3 hari Siap ada bomba semua ni kan Dan lepas tu dia kata Dia aa, macam biasalah Teruskan prosedur-prosedur sebagai orang hilang apa semua And semua benda ok And aku cerita benda ni kat Daryl dengan Danny Dia orang pun cakap yang aku hilang 3 hari Lepas uh, daripada training softball eh baseball tu and sampai situ sajalah kisah yang nak dikongsikan kepada kita guys. Oh dahsyat mah. Dia memanglah tak ada hantu yang ka Tak ada kan. Tapi wish kalau aku lalu pengalaman tu taman bunga ya kau masuk. Itu bukan taman bunga Dek Non. Itu bunga lain tu. Wish dahsyat lah. So, itu dah guys. Cerita yang Acap nak kongsikan kepada korang guys. Ada dua kisah daripada Catholic guys. Memang sangat rare. Memang sangat best. Kalau Acap sendiri personally Acap suka segila dengan cerita nombor 2 Bukan nak kata apa Aku ni adore sikit tau oh, Bila cerita-cerita pasal bunian ni kan Okay So guys Acap kasi sampai sini saja untuk video kali ni Korang nak lagi ke seram serama ni ke Dah cukup Dah banyak sangat Acap buat ni Kalau nak Macam biasa komen dekat bawah Kalau suka Jangan lupa share video ni Jangan lupa tekan subscribe tu Okay Kita jumpa di video akan datang InsyaAllah Assalamualaikum I'll see you when I see you guys Assalamualaikum Bye bye bye